Mana pula Hawa ni? Allahu Akbar. Ah, sana Hawa. Oh. Oh. Ah. Aku ada time. Eh. Kalau aku like, aku like. Kalau tak, aku swipe. Oh. Swipe. Aku ada time. Tak kisah high ke tak high. Kalau aku like, aku like. Kalau tak, aku swipe. Swipe. Tak nak jaga hati. Lebih baik aku jujur. Dah banyak situasi yang ku mengalami. Biar tadi yang ku kesali. Dulu dorang bagi tahu kena buat macam ni. Kalau tak comfort tak boleh pergi. Bila aku tak dengar dorang kata ego tinggi. Tak pandai bawa diri. Korang boleh pergi. Baby aku ada type. Kalau aku like, aku like. Kalau tak, aku swipe. Swipe. Aku ada type. Tak kisah hype ke tak hype. Kalau aku like, aku like. Kalau tak, aku swipe. Swipe. Ngada-ngada. Bagi sejuk benar segenggam. Diam. Sekarang aku nak segalanya. Cap, cap, cap. Cabaran. Buat kebaikan masa depan. Kau kena letak jawatan. Cap. Aku nak susahkan hero kau. Tak. Kau dah terbiasa orang dengar cakap. Kau dah lega. Itu sebab kau star. Bagi otak. Aku lah. Aku fight. Yeay. Wow. Ini baru betul grand entrance. Wah, kencang betul. Tepukan untuk Hawa dan backup dancer. Assalamualaikum. Oh, kakak kencang. Kakak kencang dah sampai. Wow, nasib baik sampai. Kalau tidak, kita tukar jadi kakak kencing. Hey, mulut tu. Hawa, welcome back. Oh, thank you. How are you, mate? I'm good. Oh, wow, you just got back from Australia. Oh, yon. Yes, yes. Come on. Wow. Oh, dahsyat ah. Balik-balik pada Australia, masuk-masuk terus menari. Ha. Okey dah. Oh, punya sakit pinggang eh. Ha? Baru 28 tu umur tu. Baik. Alhamdulillah. Okey, Wa. Yeah. Apa cerita sebenarnya ni? Okey, Haji Nabil nak tahu apa cerita? Yes. Anda semua nak tahu apa cerita? Alright, nak tahu apa cerita? Jom kita tengok VT ni. Roll it! Ini kisah keluarga yang selalu merunggut tentang Wi-Fi. Saya nak buat last minute kat luar lah. Wi-Fi lu macam siput lah. Susah nak tengok cerita. Wi-Fi sangkut-sangkut. Balik-balik Wi-Fi. Itu je alasan tak nak melekat kat rumah. Sabar je lah. Suatu petang, Encik Sabarudin terdengar bunyi riuh macam kenduri dari rumah jirannya. Siapa perempuan misteri itu? Bukankah... Wah, mereka nampak mesra betul. Makin muskil dibuatnya. Itu bukankah keluarga Encik Sabarudin? Apa diorang buat kat rumah jiran tu? Terkejut Encik Sabarudin dibuatnya. Hai Encik Sabarudin. Nak tahu apa cerita? Ha, jom ikut saya. Oh, rupanya... Rumah ni macam kenduri sebab Wi-Fi kencang sana sini. Bila dah tahu, Encik Sabarudin terus dapatkan Wi-Fi kencang sebab nak keluarganya duduk rumah. Barulah meriah. Itulah cerita dia. Hawa lah kakak kencang Astro Fiber yang baru. Yes. Wow, dengan adanya Wi-Fi kencang ni, Abang Nabil. Ya, ya. Berkelajuan 500 Mbps. Wow. Boleh buat macam-macam tau. Betul, banyak tu. Ah, boleh swipe macam nari-nari tu. Yes, swipe yes, yes. Tadi. Ah, lepas tu boleh buat live. Yeah. Lepas tu boleh main game. Lepas tu paling best. Boleh stream pelbagai kandungan Astro. Oi. Melalui Ultra Box dan juga Astro Go bila-bila masa tanpa gangguan. Best ke tidak? Apa gangguan? Ah, itu nak bagi tahu tu best betul. Best kan? Betul. Best. Kalau best, Hawa nak test Nabil. Eh? Nak test Nabil dan juga 3 penonton meletup. Boleh? Tadi kita dah tengok VT kan?
tadi awak dah, awak yang best-best, saya pula yang kena uji. Boleh? Okay, kita nak test sebab tadi dah tengok VT. Jadi awak nak bagi soalan. Tapi sebelum tu awak tanya Nabil dulu lah. Okay. Oh, apa antara aktiviti tadi yang dekat video tadi tu? Apa antara aktiviti dekat rumah Pak, dekat mana? Pak Sabarudin tadi tu. Dekat rumah Pak Sabarudin? Encik Sabarudin. Encik Sabarudin, sabar je lah. Apa dia buat ni? Tengok kan video tadi? Tengok, tapi macam Encik Sabarudin tu tak berapa nak sabar lah. Lambatlah. Tak apalah, kita tanya penonton terus lah. Tanya. Boleh? Okey. Dia orang gelak-gelakkan saya tu. Saya tak dapat jawab tu. Tanya dia orang. Tanya dia orang. Okey, apa aktiviti yang dia orang buat kat rumah Encik Sabarudin tadi? Tiga aktiviti. Siapa boleh angkat? Siapa boleh jawab? Okey. Abang. Bang, suruh jawab je, bukan nyanyi tau. Nampak macam standby nak nyanyi tau. Aktiviti dia buat kek eh. Buat kek. Okey, lagi. Main game lagi. Main game. Haji Nabil. Strip. Ha? Apa? Sleep. Stream. Betul. Betul. Abang kena sebut betul tau. Dengar macam. Stream. Dapat hadiah. Okey. Tiga soalan tadi. Baiklah. Okey, soalan yang kedua. Biar saya tanyalah. Okey. Apa role Hawa dalam VT tadi? Ni tak tahu jawab, tak tahulah. Kakak Kencang. Kakak Kencang. Betul. Alhamdulillah. Okay, next soalan. Oh, pandailah. Okay. Yang ni kena pandai matematik. Oh, yang ni kena pandai matematik ni. Kena pandai matematik. Siapa pandai matematik? Angkat tangan dulu. Tengok. Berapa harga untuk Astro Fiber 500 Mbps? Ramai. Siapa angkat tangan dulu tadi? Okay. Akak ada buat kalkulator tak? RM90 sebulan. Berapa ringgit? RM90 sebulan. RM90 sebulan. Sure. Sekejap. Sure. Ya, sebab saya kira dulu. Check out, check molo, check out, check. Betul, RM90 sebulan. Oi, murah. RM90 je sebulan. RM90 je sebulan. Lepas tu dapat besar macam tu, 500 Mbps. Betul, laju tau. Jadi macam-macam best lah. Haji Nabil pasal Astro Fiber Wi-Fi kencang. Okey, cerita dia macam ni. Astro Fiber ni ada app. Ada app. Senanglah, ada app. App ni boleh kita check Wi-Fi kita berapa laju. Yeah. Kelajuan Wi-Fi. Yeah. Lepas tu Haji Nabil boleh check aktiviti online anak-anak. Yang itu yang paling penting sekali. Paling penting zaman-zaman sekarang ni kan. Ya, yeah, anak-anak bila kita ni keluar, anak-anak tak ada orang monitor phone dia orang. So boleh monitor dekat app tu. Terbaik. Lepas tu ada ciri QR. Ada ciri QR pula. QR tu apa? Cerita. Okey, kalau kita pergi rumah orang, kita selalu minta Wi-Fi password. Betul. Tak payah dah. Tak payah dah. Scan je QR code tu terus connect dengan Wi-Fi. Can you believe it? So kita nasihatkan jiran-jiran untuk pasanglah. Yes. Senang kita. Pasang dan juga langgan Astro Fiber dulu baru boleh download app yang awak cakap tadi, Astro Fiber app, dan enjoy semua tu. Jadi, special tawaran untuk pelanggan Astro, 500 Mbps, RM90 je sebulan. Jimat sebanyak RM99 sebulan tau. Banyak jimat. Banyak. Dapatkan sekarang. Dapatkan sekarang juga. Ini tak main-main ni apa? Tak main-main. Ini promosi hebat daripada Astro Fiber ni.